Selamat bertemu kembali bersama saya, Cikgu Nur Izawati binti Osman dari SMK Sultan Salahuddin Abdul Aziz Shah. Murid-murid, kita telah mempelajari dua standard pembelajaran dalam bab 3 algoritma yang melibatkan struktur kandungan 3.1 iaitu pembangunan algoritma. Kali ini, kita akan meneruskan dengan standard pembelajaran 3.1.3 iaitu pengesanan ralat yang terdapat dalam sudu kod dan carta alir. Cikgu yakin bahawa semua murid telah pun bersedia untuk memulakan pembelajaran pada hari ini. Sila pastikan buku dan pen telah ada bersama dengan murid-murid ya. Mari kita lihat paparan ini. Apakah yang murid-murid lihat pada paparan di skrin? Adakah terdapat apa-apa kesalahan? Ya, tepat sekali. Terdapat kesalahan pada jumlah hasil tambah buah pisang. Apabila 1 ditambah dengan 4, seharusnya menghasilkan 5. Namun, jawapan yang diberi adalah 6. Maka, pernyataan matematik ini adalah salah. Situasi ini boleh berlaku dalam kehidupan seharian. Murid-murid, dalam pembangunan algoritma, kesalahan yang berlaku dinamakan sebagai ralat. Apa itu ralat? Ralat adalah kesilapan atau kesalahan yang menyebabkan sesuatu algoritma atau cara tidak berfungsi seperti yang diharapkan atau mengeluarkan output yang salah. Di akhir episod ini, cikgu harap murid-murid akan dapat pertama, mencari ralat daripada sudu kod dan carta alir dan yang kedua, membaiki ralat pada sudu kod dan carta alir. Murid-murid, jenis ralat yang biasa dijumpai adalah ralat logik. Cuba imbas kembali penambahan nombor yang cikgu paparkan pada awal pembelajaran. Hasil tambah atau output yang salah adalah merupakan satu contoh ralat logik. Ralat logik akan menyebabkan sesuatu algoritma tidak menghasilkan output yang diingini. Baiklah, bagaimana sesuatu ralat terjadi? Ralat boleh terjadi apabila terdapat tindakan atau langkah yang salah dalam sesuatu algoritma. Selain itu, murid-murid, jika pelaksanaan yang tidak betul juga boleh menyebabkan sesuatu ralat itu terjadi. Ini adalah perkara utama yang menyebabkan berlakunya ralat. Cuba murid-murid teka. Betul, kesilapan manusia semasa membangunkan algoritma menjadi punca berlakunya ralat. Antaranya adalah kesilapan menggunakan formula. Sebagai contoh, formula luas segitiga. Formula bagi mengira luas sebuah segitiga adalah rajah menunjukkan sebuah segitiga pengatur cara menggunakan formula luas segitiga bersamaan dengan 1/2 darab hasil tambah panjang dengan lebar. Maka, jawapan yang diperoleh adalah 9 cm persegi. Seharusnya, jawapan yang diperoleh adalah
90 cm persegi. Murid-murid, setelah suatu algoritma disiapkan, semakan semula harus dijalankan. Mengapakah kita perlu lakukan semakan semula? Ya, tepat sekali murid-murid. Kita perlu membuat semakan semula untuk mengesan sebarang ralat yang mungkin wujud. Dan juga untuk membuat penambahbaikan terhadap algoritma. Untuk makluman murid-murid, terdapat dua cara atau kaedah untuk menyemak algoritma. Pertama, teknik semakan meja, desk chat. Dan kedua adalah teknik langkah demi langkah, step through. Mari kita lihat lebih lanjut tentang kedua-dua teknik ini. Kaedah pertama adalah teknik semakan meja. Teknik ini menyemak logik setiap langkah serta logik aliran langkah-langkah algoritma secara manual. Apakah yang dimaksudkan dengan secara manual ya, murid-murid? Teknik manual bermaksud pemprosesan yang dilakukan tanpa menggunakan mesin. Dengan kata lain, pemprosesan hanya menggunakan pen dan kertas sahaja. Nampak mudah kan? Murid-murid, proses teknik semakan meja menggunakan satu sampel data input. Penyemak akan menggunakan satu sampel data input. Seterusnya, data akan diproses secara manual mengikut algoritma. Output yang diperoleh dibandingkan dengan output yang dijangka. Sebagai contoh, kita jangka 2 darab 5 adalah 10. Tetapi output yang kita dapat adalah 8. Maka output yang kita jangka dan output yang kita dapat adalah berbeza. Murid-murid, mari kita lihat contoh teknik semakan meja. Ini adalah carta alir bagi algoritma yang menentukan nombor terbesar daripada dua nombor, M dan N, yang digunakan sebagai input atau yang dimasukkan. Cuba murid-murid fikirkan, apakah output yang akan terhasil? Mari kita semak bersama-sama. Sila ambil pensel dan kertas ya, murid-murid. Untuk contoh ini, cikgu menggunakan sampel data M adalah 5, manakala N adalah 8. Mari mulakan semakan. Mula, input nombor M iaitu nombor 5. Input nombor N iaitu nombor 8. Semak adakah M lebih besar daripada N? Adakah 5 lebih besar daripada 8? Jika ya, nombor terbesar ialah M. Paparkan keputusan. Nombor terbesar ialah 5. Tamat. Jika tidak, nombor terbesar ialah N. Paparkan keputusan. Nombor terbesar ialah 8. Tamat. Murid-murid, beginilah cara untuk kita menyemak menggunakan teknik semakan meja. Algoritma ini tidak mempunyai sebarang ralat selagi M dan N mempunyai nilai yang berlainan. Bagaimana sekiranya M dan N mempunyai nilai yang sama? Ya, betul. Apa yang murid-murid fikirkan? Kita perlu membuat penambahbaikan pada algoritma, iaitu carta alir ini.
cuba kita lihat pada algoritma yang cikgu sediakan. Mula, input nombor M, contoh nombor 7. Input nombor N, contoh nombor 7. Adakah M lebih besar daripada N? Adakah 7 lebih besar daripada 7? Jika ya, nombor terbesar ialah M. Papar keputusan dan tamat. Jika tidak, adakah N lebih besar daripada M? Adakah 7 lebih besar daripada 7? Jika ya, nombor terbesar ialah N. Papar keputusan dan tamat. Jika tidak, nombor adalah sama nilai. Papar keputusan dan tamat. Teknik kedua yang digunakan untuk semakkan semula quality check adalah teknik langkah demi langkah. Murid-murid, teknik ini memeriksa logik algoritma secara langkah demi langkah mengikut urutan. Teknik ini tidak menggunakan sampel data seperti teknik semakkan meja. Contohnya, sudokod berikut memaparkan jumlah semua nombor antara 1 hingga 10. Cuba murid-murid teliti. Adakah terdapat ralat dalam sudokod ini? Ya, tepat sekali. Algoritma ini mempunyai satu ralat. Mari kita semak. Mula, setkan jumlah kepada sifar. Setkan nombor kepada sifar. Selagi nombor kurang daripada 10. Selagi sifar kurang daripada 10, maka tambah nombor kepada jumlah. Jadi, jumlah sekarang adalah bersamaan dengan sifar. Tambah 1 kepada nombor. Nombor sekarang akan bertambah menjadi 1. Selagi 1 kurang daripada 10, maka tambah nombor kepada jumlah. Jadi, jumlah terkini adalah bersamaan dengan 1. Tambah 1 kepada nombor. Nombor sekarang akan bertambah menjadi 2. Proses ini akan berulang sehinggalah apabila nombor adalah 10. Selagi 10 kurang daripada 10, syarat ini tidak benar. Maka, tamat selagi dan proses akan berhenti. Setelah itu, jumlah akan dipaparkan dan tamat. Baiklah, adakah murid-murid dapat mengenal pasti ralat yang terdapat dalam sudokod ini? Sebenarnya, algoritma tidak memaparkan jumlah semua nombor antara 1 hingga 10. Sebaliknya, algoritma ini hanya memaparkan jumlah semua nombor antara 1 hingga 9 sahaja. Mengapakah perkara ini berlaku? Bagaimanakah kita memperbaiki ralat tersebut? Mari kita fokus pada sudokod selagi nombor kurang daripada 10. Apabila nombor adalah 10, proses akan berhenti kerana 10 bukan kurang dari 10. Jadi, nombor 10 tidak dikira dalam jumlah. Betul tak, murid-murid? Murid-murid, cikgu buat penambahbaikan pada sudokod tadi.
simbol kurang daripada ditukar kepada simbol kurang daripada atau sama dengan. Maka, nombor 10 akan dapat dimasukkan ke dalam jumlah. Mudah kan? Murid-murid, cuba jawab uji minda ini. Jangan lupa ya, sediakan pen dan kertas. Murid-murid, jalankan semakan ke atas sudu kod ini menggunakan sampel data yang diberi. Adakah terdapat ralat dalam sudu kod tersebut? Tahniah, tepat jawapan murid-murid. Memang terdapat ralat dalam sudu kod tersebut. Ini adalah sudu kod selepas ditambah baik. Di sini, cikgu warnakan baris sudu kod yang ditambah untuk membetulkan ralat apabila nilai sifar dimasukkan, iaitu pada baris 3.2.1.2 dan 3.2.1.2.1. Tahukah murid-murid, pengesanan ralat pada sudu kod dan carta alih boleh dilaksanakan pada semua jenis struktur kawalan. Cuba murid-murid senaraikan semula jenis-jenis struktur kawalan yang telah dipelajari sebelum ini. Ya, betul murid-murid. Struktur kawalan yang telah dipelajari ialah struktur kawalan urutan, struktur kawalan pilihan tunggal, struktur kawalan dua pilihan, struktur kawalan pelbagai pilihan, struktur kawalan ulangan untuk for, struktur kawalan ulangan selagi while, struktur kawalan ulangan ulang sehingga repeat until. Murid-murid, cuba pula uji minda yang kedua ini. Semoga berjaya. Murid-murid, sila bersedia dengan pen dan kertas. Berikut merupakan algoritma bagi seorang murid membelanjakan wangnya di koperasi dalam bentuk carta alir. Cuba murid-murid. Mula-mula, kenal pasti apakah ralat yang terdapat dalam carta alir ini. Kemudian, baiki ralat tersebut. Baiklah, murid-murid sudah bersedia dengan jawapan? Mari kita semak jawapan bersama-sama. Terdapat ralat pada bahagian pilihan atau syarat, iaitu baki duit kurang daripada atau sama dengan RM3. Bagaimana beliau ingin membeli buku tulis sedangkan baki duit tidak mencukupi? Sebaliknya, syarat yang tepat adalah baki duit mestilah lebih atau sama dengan RM3. Inilah carta alir yang telah dibaiki. Cikgu harap murid-murid tidak menghadapi masalah untuk membaiki ralat tadi.
perhatikan sudut berikut. Kenal pasti adakah terdapat ralat dalam sudut tersebut. Mula, ambil cawan dan uncang teh. Ambil air dari ceret. Adakah air panas? Jika ya, panaskan air. Jika tidak, tuang air ke dalam cawan bersama uncang teh. Tamat. Bagaimana murid-murid? Adakah anda telah dapat mengenal pasti ralat pada sudut kod tersebut? Jom kita lihat jawapannya. Mula, ambil cawan dan uncang teh. Ambil air dari ceret. Adakah air panas? Jika ya, tuang air ke dalam cawan bersama uncang teh. Jika tidak, panaskan air. Tuang air ke dalam cawan bersama uncang teh. Tamat. Tahniah, betul murid-murid. Kita beralih pula kepada uji minda yang keempat. Kenal pasti ralat yang terdapat dalam sudut kod berikut dengan menyatakan nombor baris. Baris 1, mula. Baris 2, setkan jumlah sama dengan 1. Baris 3, setkan pembilang sama dengan 1. Baris 4, ulang. Baris 5, masukkan satu nombor. Baris 6, tambah nilai pembilang sebanyak 1. Baris 7, kira jumlah sama dengan jumlah darab nombor. Baris 8, sehingga nombor sama dengan X. Baris 9, kira purata sama dengan jumlah tolak pembilang. Baris 10, paparkan nilai purata. Baris 11, tamat. Adakah murid-murid telah mendapat jawapannya? Ralat dalam sudut kod tersebut terdapat pada pertama, baris 2, iaitu setkan jumlah sama dengan 1. Kedua, baris 7, iaitu kira jumlah sama dengan jumlah darab nombor. Ketiga, baris 9, iaitu kira purata sama dengan jumlah tolak pembilang. Bagaimanakah ralat pada baris 2, 7 dan 9 dapat dibetulkan? Untuk menjadikan pernyataan pada baris 2 bebas daripada ralat, maka setkan jumlah sama dengan 1 ditukar kepada setkan jumlah sama dengan sifar. Untuk menjadikan pernyataan pada baris 7 bebas daripada ralat, maka kira jumlah sama dengan jumlah darab nombor ditukar kepada kira jumlah sama dengan jumlah tambah nombor. Manakala untuk menjadikan pernyataan pada baris 9 bebas daripada ralat, maka kira purata sama dengan jumlah tolak pembilang ditukar kepada kira purata sama dengan jumlah bahagi pembilang. Tahniah, jawapan anda betul. Murid-murid, kita telah sampai ke penghujung nampaknya. Mari kita imbas kembali apakah yang telah murid-murid pelajari. Ralat merupakan kesilapan atau kesalahan yang menyebabkan sesuatu algoritma atau cara tidak berfungsi seperti yang diharapkan. Ada beberapa ralat
yang dapat dikesan. Salah satunya ialah ralat logik. Namun demikian, terdapat dua jenis ralat yang lain, iaitu ralat sinteks dan ralat masa larian. Terdapat dua kaedah untuk mengesan ralat dalam sudokod dan carta alir, iaitu pertama, teknik semakan meja. Kedua, teknik langkah demi langkah. Murid-murid juga telah belajar cara mencari atau mengesan ralat dan bagaimana membaiki ralat tersebut. Cikgu berharap murid-murid telah memahami objektif pembelajaran, iaitu mencari ralat daripada sudokod dan carta alir dan seterusnya membaiki ralat pada sudokod dan carta alir. Cikgu ucapkan syabas buat murid-murid yang sentiasa fokus sehingga ke penghujung siaran. Sehingga kita bertemu lagi. Assalamualaikum dan terima kasih.